Nama saya Rohaya binti Zainal. Saya buatkan gigi di klinik ni lah. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Pengalaman baru pertama kali ni lah saya datang kat sini. Pengalaman ni lah buat gigi. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Saya pilih klinik ni kerana klinik ni bersih. Waktu selesa lah tempat dia. Nasihat pada sakit gigi ni, kalau sakit gigi ke apa ke, nak buat gigi ke, datang ke sini. Pada doktor yang buat kat sini, terima kasihlah.